Bila abang beli air ni bang? Malam. Semalam lah. Okey, apa kesan yang abang minum sebenarnya? Kesannya demam dapat kurang. Demam kurang lah. Sebelum ni abang ada demam lah. Ada demam, Okey. batuk kurang. Batuk-batuk kurang. Lepas tu badan rasa Badan rasa sengal hilang. oh, badan rasa segan. Macam bangun pagi tu ada tak rasa Bangun pagi macam sedap badan. Oh, ya ke? Okey lah. So maksudnya produk sihat ni okey lah. Itu macam kalau macam penat-penat boleh dapat lega. Oh, dapat lega lah bila ni lah. Okey. Abang amalkan setiap hari lah ni. Mulai daripada semalam lah. Oh, tu yang abang datang sini nak beli lagi. Okey. Terima kasih bang. Okay. Minum lah. Okey.